para penduduk Amokyo boleh menjangkakan beberapa peningkatan pada estet perumahan mereka yang termasuk lebih banyak laluan penghubung berbumbung dan satu khidmat bas yang baru. Menteri Kanan Lee Sien Lung membincangkan pembangunan lalu dan rancangan baru bagi estet itu semasa pelancaran pameran pelan induk Majlis Bandaran Amokyo siang tadi daripada taman-taman terapeutik hinggalah laluan jejak kecergasan. Usaha baru sedang dilaksanakan bagi membantu warga emas di Amokyo menjalani gaya hidup yang lebih sihat dan aktif. Ini sedang penduduk Singapura semakin menua. Ia adalah elemen penting dalam pelan induk yang bertujuan meningkatkan cara penduduk hidup, bekerja dan melibatkan diri dalam kegiatan riada sepanjang lima tahun akan datang. most of all we need all of you here to chip in participate make good use of all the things we have done all the facilities we have built and bring the town alive give us your views your feedback your suggestions help us to take care of amokyo help us to improve this place and work hand in hand with us to make amokyo a town which we are all proud to call home Satu khidmat bas yang baru juga akan memudahkan lagi perjalanan bagi para penduduk, terutama sekali warga emas dan mereka dengan pergerakan yang terhad. Ini bagi memastikan mereka mempunyai akses lebih mudah ke tempat-tempat penting seperti poliklinik keciranan. Selain itu, mereka juga boleh menikmati waktu perjalanan yang lebih singkat pada masa hadapan apabila koridor utara selatan dan laluan rentas pulau siap kelap. Sesetengah penduduk berkata, kemudahan yang bakal disediakan seperti laluan berbasikal yang diperluaskan akan menggalakkan lebih ramai penduduk untuk menikmati kegiatan luar. Dan tidak lama lagi, golongan muda dan mereka yang berjiwa muda akan mempunyai ruang baharu untuk berinteraksi di dua kelab masyarakat yang sedang dipertingkatkan, iaitu Cheng San Seletar dan Yeo yang sedang diubah elok. Timbalan Perdana Menteri Heng Sui Kiat berkata, pasukan GRC East Coast mengalu-alukan Menteri Kebudayaan Masyarakat dan Belia Edwin Tong ke kawasan undi itu. Encik Heng berkata pasukannya akan bekerjasama dengan Encik Tong sehingga pencalonan dimuktamadkan oleh Perdana Menteri Lawrence Wong. Encik Tong, anggota parlimen bagi GRC Marine Parade, menyaksikan division jucatnya diserap ke dalam GRC East Coast. Encik Heng bercakap kepada para wartawan selepas berama mesra dengan penduduk di Simei Plaza. Ini adalah hujung minggu pertama di mana pasukan beliau bertemu dengan penduduk sejak sempadan kawasan undi di Semak Semula pada awal minggu ini. Encik Heng disertai para AP lain daripada pasukan GRC East Coast. Encik Tong tidak hadir bagi acara ini kerana berada di Hong Kong untuk lawatan kerja. Pasukan GRC East Coast pula menyatakan ia juga sudah mula mendampingi penduduk dari estet-estet Chai Chi. Apabila ditanya tentang perubahan pada sempadan kawasan undi, Encik Heng berkata langkah-langkah itu diperlukan untuk mencerminkan profil yang berubah dalam kalangan penduduk. Bila menambah, ia terserah kepada PM Wong untuk memutuskan bagaimana pasukan itu akan membahagi-bahagikan tugas. Pasukan GRC Tampines turut-turun padang bertemu penduduk menyusuli semakan sempadan kawasan undi itu. Bercakap di luar acara, Menteri Pembangunan Sosial dan Keluarga Mas Agus Zulkifli berkata, beliau senang hati tidak lama lagi akan ada enam EP untuk berkhidmat kepada lebih ramai penduduk. Tampines Cangkat ditubuhkan sebagai sebuah kawasan undi perseorangan atau SMC di samping GRC Tampines yang dianggotai lima EP. Encik Mas Agus berkata, mereka semua adalah sebahagian daripada keluarga Tempenis. Kami berterima kasih kerana sekarang Tempenis ada enam anggota parlimen yang akan berkhidmat kepada 170 pengundi dan juga keluarga mereka. Tapi akan datang apabila BTO akan dibangunkan, mereka mungkin pengundi akan meningkat mungkin kepada 180,000 hingga 160,000. Jadi dengan ada 6 MP, walaupun satu dari SMC, ini akan memberi perkhidmatan yang terbaik kepada uh, penduduk. Uh, dan kami akan bersama untuk uh, membangunkan uh, tempenis yang kami idamkan. Dalam pada itu, Encik Mas Agus berkata, walaupun sesi bertemu rakyat atau MPS dibuka untuk semua warga Singapura bagi menangani keperluan mereka, mereka yang hadir mesti menghormati penduduk sesebuah kawasan itu terlebih dahulu. Encik Mas Agus berkata demikian sebagai menjawab soalan berhubung gangguan para aktivis baru-baru ini di sebuah MPS PAP. There are many of them and they are waiting in queue and they are really stressful. They are very stressed we shouldn't add to any of the stresses that they are already facing. Secara berasingan, Menteri Penerangan dan Pembangunan Digital Josephine Teo juga berkongsi dua insiden terjah di MPS kawasan undinya. Cik Tio berkata kedua-dua insiden itu melibatkan beberapa individu yang hadir ke sesi tersebut bukan untuk mendapatkan bantuan tetapi sebaliknya memperjuangkan isu-isu. Beliau menegaskan harapannya agar MPS kembali kepada tujuan asalnya bukan sebagai tempat bagi mengadakan tunjuk perasaan tetapi sebagai saluran untuk menangani keperluan penduduk.